Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam di utara Malaysia. Sekarang saya tinggal di Kluang Johor, selatan Malaysia. Baik, selamat menyertai kursus intensif saya, Dr. Lee's Method. Dan kali ini lesson 26. Jadi tinggal 4 bab lagi tamat. Saya akan tutup tirai. Dan lepas itu saya akan mengadakan satu live di YouTube channel saya, di mana saya akan menjawab sebarang soalan yang kalian ada. Di samping itu memberitahu kalian tentang serba sedikit tentang bahasa Inggris dan apa saya sedang buat sekarang, dan rancangan saya untuk masa depan. Saya mengadakan kursus intensif ini kerana saya sedang menunggu penjualan buku saya yang kedua yang diterbitkan pada tahun ini. Buku level 2, level 2, Dui Bahasa. Di dalam ada 40 bab penerangan dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Ini hasil daripada permintaan dari subscriber saya. Yang buku ini level 1 ada 38 bab. Setiap soalan dan setiap muka surat telah saya bincangkan dan mengajar di YouTube channel saya. Kalian boleh melihatlah cabaran 38 hari. Kerana di dalam buku ini ada 38 bab. Jadi saya mencabar kalian untuk menghabiskan buku ini dalam 38 hari. Yang ini 40 bab. Dan setiap muka surat dan setiap soalan ini akan saya memuat naik dalam YouTube channel saya selepas live. Selepas 30, apabila sampai ke bab ke-30 saya tutup tirai, habis. Dan saya akan mula mengajar buku ini. Saya akan muat naik setiap soalan dan muka surat di dalam YouTube channel saya. Okay? So, jikalau kamu ingin membeli level 1 atau level 2 atau kedua-duanya sama sekali, sila WhatsApp kepada saya. Sementara ada stok. WhatsApp kepada 019-7878-299. Okay? Dan ini bukan kursus baru, kursus lama. Sudah bermula sejak bulan Jun. Akan tamat pada bulan November, kursus 5 bulan. Dan kursus ini kita boleh lihat di sini, kalian boleh lihat penulisan pemahaman perbendaharaan kata ataupun kosakata, vocabulary, translation penterjemahan dari bahasa Melayu ke bahasa Inggris, grammar dan sebutan pronunciation. Dan kelas ini adalah kelas pertuturan speaking, di mana kami menggunakan bahasa Melayu. Kalau kita fikir atau tulis dalam bahasa Melayu, bagaimana pula dengan bahasa Inggris, bagaimana bercakap, bertutur. So, kelas ini adalah kelas penterjemahan. Dan ini public speaking, forum, dialog. Ketiga-tiga kelas ini sepanjang tahun ada penyertaan. Jadi saya tidak tulis bila mula, bila tamat. Sebab ini kebanyakannya perseorangan, individu. Ini 4 orang, 2 orang sendiri buka kelas. So, saya tidak tulis tarikh permulaan dan tarikh tamatnya kursus sepanjang tahun. Yang kedua-dua ini dalam kelas, dalam kumpulan. Jadi saya ada tarikh bila mula dan bila tamat. Okey, baiklah, saya akan beralih ke sebelah sini. So, sila tengok papan. Seperti biasa, keempat-empat ayat di papan putih salah. Jadi saya pangkal dulu. Kemudian kita kenal pasti di mana kesalahannya. Yang pertama,
They will go to the party this night. Yang mana salah? Bahasa Inggris adalah satu bahasa yang amat menarik. Kalau pagi ini, this morning. Tengah hari ini, this afternoon. Tengah hari atau awal petang. Lewat petang, this evening. Tetapi malam bukan this night. Ini keistimewaan bahasa ini. Kalau malam, tonight. Jadi ramai orang, saya selalu melihat penulisan murid-murid ataupun sesiapa sahajalah. Dan saya kerap melihat this night. Atau waktu dia bertutur dengan saya, this night. Saya cakap, no, it's tonight, bukan this night. Kenapa? Bukan malam ini this night. I say, no. Untuk malam dia lain. Okay? So, yang tepat. So, kita sudah tahu yang ini salah. So, jawapan yang tepat, they will go to the party bukan this night tetapi tonight. So kita boleh lihat di sini tonight ini sudah tepat. Oke, pembetulannya. Isa is joining a 3 days camp in Gunung Ledang. Di mana salah? Saya mau kalian ingat, apabila kalian melihat ini, dash. Of course kita tidak panggilnya dash. Dalam grammar kita panggilnya hyphen. Kita panggilnya hyphen. Mungkin ini ada ganggu penulisan saya. Mungkin saya tulis jauh sedikit atau di sini. Buat masa ini. Ini sebutannya high. Ini sebutannya fen. Hyphen. Bukan dash. Okay. So Isa is joining a 3 days camp in Gunung Ledang. So kalian mesti ingat, jikalau terdapat hyphen di antara nombor dan mungkin hari kah, orang kah, apa-apa sajalah, perkataan di belakang itu jangan ada S, sebab ia digunakan sebagai adjective. Jadi bukan 3 hari. 3 hari punya. 3 hari punya camp. Maksudnya camp ini selama 3 hari. Jadi bahasa Melayu kita jangan cakap kurus punya budak, tinggi punya lelaki. Kita jangan cakap begitu, tetapi maksudnya begitu. So ini 3 hari punya. Jadi ingat, kalau kita nampak hyphen atau tulis hyphen, maka yang D itu tidak ada S lagi. Jadi kesalahannya ini. Oke, kesalahan. So jawapan yang tepat, Isa is joining kemudian 3 hyphen D, jangan tambah S, sudah tepat. Kita tidak kisah sama ada D kah, Y kah, man kah, apa-apa sajalah. Oke. Budak yang berumur 3 tahun. Seorang 3 tahun punya budak, a 3-year-old boy, bukan years. Saya bagi tahu, bukan years. Tapi kita tahu kesalahan umum. Sama ada pertuturan atau penulisan, kita selalu mendengar ini salah. Oke? So jawabannya ialah 3 day camp in Gunung Ledang. Begini tepat. They want to know the difference between these two words. Perbezaan, different. Mereka ingin tahu perbezaan. Bukan mereka ingin tahu berbeza.
Sebab different itu berbeza, adjektif. Tetapi yang kita mau perbezaan. Kalau perbezaan, ya adalah nama terbitan. It's a noun. Kalau hadapan a and the, belakang itu noun, bukan adjektif. So yang noun itu ialah difference. T tukar ke CE. Sudah betul. So jawabannya, they want to know the, ingat the, jadi yang salah ini, ingat the, a and atau the, kita gunakan nama terbitan, abstract noun. Oke, different menjadi difference. Kalau dalam bahasa Melayu juga kita cakap perbezaan, kita bukan cakap berbeza. Oke, kemudian between these two words, begini sudah tepat. Alright, I will go to your house if I have a free time. Oh, ini sangat-sangat biasa, kesalahan umum. Biasa kita dengar begitu, if I have a free time. Ingat, masa tak boleh kira. Kalau tak boleh kira, kita tak boleh gunakan a. Contohnya a water, tak boleh. Sebab air tidak boleh kira. Kalau tidak boleh kira, kita janganlah tulis a atau n. Contohnya an apple. Apple itu boleh kira. So, yang salah ini kita tahu a. Alright? Dan apakah jawabannya tepat? Free time, khusus masa lapang. Jadi kita gunakan the. Okay? So, jawabannya tepat. I will go to your house. If I have, dan jawabannya ialah the free time. Kenapa ya perkataan semakin besar? Jadi tidak ada tempat. Jadi yang a tukar ke the, maka jawaban kita sudah tepat. Oke, tadi saya buat satu kali ringkasan. Ingat, malam ini tonight, tapi pagi ini this morning, awal petang this afternoon, petang this evening, hanya malam tonight. Jangan lagi gunakan this night. Dan 3 hari punya. Asal kita nak tulis atau cakap dengan maksud kita ada hyphen di sini, hyphen, maka kita jangan tambah s di perkataan belakang. Tahun, kumpulan 3 orang gadis, 3 orang perempuan, 3 girl team, bukan 3 girls team. Oke? Sebab maksudnya adjektif. Dan ingat, a, n atau the di depan, belakangnya ialah noun, abstract noun, benda. Jadi bukan berbeza tetapi perbezaan, di mana kita ada imbuhan per dan an. Jadi dia menjadi nama terbitan, nama. Asal dia nama, kita gunakan a and the di hadapan. Di sini the difference, perbezaan, ini nama, ini adjective, this is a noun. Dan ingat, masa lapang the free time atau the time. If I have the time, I will do it. Jangan sekali gunakan a. Jangan sekali pun gunakan a. Alright, tak boleh kira.
The itu boleh kira pun, tak boleh kira pun boleh. The water, the coffee, the tea, tak boleh kira. Tapi masih boleh gunakan the. Okay? So, sila beri saya like, share, dan subscribe. Dan saya harap kamu berminat, lebih berminat, semakin berminat dan semakin suka akan bahasa Inggris dan sudah bertambah baik. So, kita jumpa di lesson 27. Okay? Sekian, terima kasih.